Kacang guyu. Nah, ibu tutup ya, Pak. Nem. Action. Oh, action. Masih. Apa tadi? Masih. Dek muti, di muda. Action. Dia senang motor sini. Action. Pipa. Action. Foto. Kau tadi. Action. Kayu. Serius. Action. Ngeblank udah. Mana? Action. Sebenarnya, Cok, aku di operasi. Ayo, salah. 2, 3, action. Eh, itu gue ya. Gak, wih. Action. Apa? Action. Oke. Aku. 1, 2, 3, action. Action namanya. Oh, baru awas. Lagi, ulang lagi. Action. Action. Woi, bro. Jantungan ya. Jantungan. Action. Apa nih, bro? Kurang-kurang. 3. Endo ai. Action. Oh, action. Wow. Nang kalah dia juga di RPG. Lang. 1, 2, 3, action. Oh, that's so good. Action. Masuk. Dinda. Action. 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 Tahu. Noleh. Noleh selu bae noleh itu. Agak-agak noleh deh kalau noleh selu. Noleh. Action. Inilah cinta korban teror. Action. Kang Umar. Keadaan kulo ini. Action. Ahit, lupa. Action. Inanot, kamu mar. Aku dah asyik lagi. Action. Inanot, wuih, kita iyor. Ulang, action. Wuih, Kang Umar. Alhamdulillah kamu lah balik, Kang. Malah kamu hilang. Action. Woi kamu mah. Alhamdulillah kamu Action. 1, 2, 3, action. Ini pengkhianat ya. Bangun.